Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kasih sayang daripada saya, B. Suraya. Bersama saya lagi dalam e-tution untuk subjek matematik tingkatan 1. So, untuk sambunglah apa yang kita dah belajar minggu lepas, video sebelum ni, iaitu kita masih lagi di dalam bab 1. Bab 1 yang bertajuk nombor nisbah. Okey, hari tu kita dah belajar integer. Kita kenal apa itu nombor negatif, apa itu nombor positif. Ingat, nombor negatif adalah nombor yang kurang daripada kosong. Lepas tu nombor positif adalah nombor yang lebih daripada kosong. Okey, lepas tu kita ada belajar juga apa itu, kita belajar pengenalan kepada integer. Kalau siapa masih ingat, integer tu adalah nombor nombor negatif, boleh jadi negatif, boleh jadi nombor positif, tapi dia mestilah nombor bulat. Dia tak boleh nombor pecah, dia tak boleh nombor perpuluhan. Itu maksud integer. Lepas tu kita ada juga belajar macam mana nak buat, kita dah susun nombor integer dekat dalam satu garis nombor. Ingat tak? Mula-mula kita letak apa? Kita ada yang melintang, ada yang menegak. Lepas tu yang mana kurang daripada kosong, kita buat ke belah kiri. Yang mana yang lebih daripada kosong, iaitu nombor positif, ada kita letak belah kanan. Okay, kalau siapa yang tak ingat, boleh refer untuk video saya sebelum ni. So, untuk hari tu, bahagian pertama. Kan saya cakap chapter 1 ni macam panjang sikit lah. Ada pembahagian-pembahagian lagi. So hari ni kita akan sambung bahagian seterusnya, iaitu mengenai operasi asas. Dah belajar negatif positif kan? Ataupun belajar matematik. So mestilah ada tambah tolak bahagi darab. Okey, untuk bab yang ni, bila dia ada nombor positif dan nombor negatif, dia ada special sikit lah. Macam cara nak tambah tolak bahagi darab tu, dia ada cara dia sendiri, iaitu menggunakan yang ni. Nanti cikgu akan explain lah. So kalau yang video apa, yang bahagian seterusnya kita akan sambung untuk next video. Untuk hari ini kita akan pergi dekat operasi asas sahaja. Okey, tengok nombor formula ni. Okey, ni salin siap-siap. Nanti kita akan selalu refer dekat formula ni. Yang atas ni untuk operasi tambah atau tolak. Yang ni untuk formula operasi bahagi dengan darab. Okey, salin dulu, nanti kita sambung next video. Okey. So yang ni adalah kita untuk video ni kan, saya cakap kita akan belajar operasi asas kan. So kita pecahkan kepada dua. Mula-mula kita belajar untuk tambah dengan tolak dulu. Lepas ni kita baru belajar untuk bahagi dengan darab. So yang ni kita akan ada sediakan beberapa soalan. Okey. Tengok soalan nombor 1. Negatif 3 tambah 5. Okey, sebab memandangkan hari tu kita ada belajar garis nombor kan. So kita boleh juga jawab soalan ni menggunakan garis nombor. So kita tunjuklah, hari tu dah belajar kan. So kita nak recall. Ingat lagi ke tak macam mana nak buat garis nombor? So negatif 3. Lepas tu kita mulakan dengan kosong. Lepas tu semua yang ke belah kanan adalah nombor positif. 3 boleh juga kat sini. Negatif 1, negatif 2. So, dia kata negatif 3 tambah 5. Okey, ingat kalau jawab soalan gunakan garis nombor, ingat ke kanan, tambah. Kalau tambah, kita ke kanan. Kalau tolak, kita gerakkan ke kiri. Okey, apa kanan kiri kan? Okey, macam ni contoh dia. Negatif 3 tambah 5. Okey, operasi kat sini melibatkan operasi tambah. Kalau tambah, kita gerak ke kanan. So, kita mulakan dengan negatif 3. Sebab dia kata negatif 3 tolak 5. So, negatif 3 dekat sini. Negatif 3 kat sini. So, kita gerak berapa? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ke kanan. Ha ni 1, 2, 3, 4, 5. Ke kanan. Dapatlah jawapan akhir dia. Positif 2. Positif 2. Tulis, nak buat simbol macam ni pun boleh. Kalau pun nak buat 2 sahaja pun boleh. Kalau negatif, wajib ya. Wajib. Okay. So tulislah kat sini jawapan dia. 2. Okey, kalau soalan tu
dia nak minta awak tunjuk jalan kerja, boleh juga tunjuk jalan kerja macam ni. Lepas tu kalau awak nak macam make sure jawapan tu betul ke salah, kita bolehlah tekan calculator. Tapi make sure kalau bahagian kalau nombor tu ada negatif, make sure untuk tekan dia punya kurungan supaya tak salah lah calculator tu. Kita key in, kita masukkan nombor tu tak salah. Okay, so next adalah 6 tolak positif 4. Okey. Selain menggunakan kalkulator, selain menggunakan garis nombor, kita juga boleh jawab soalan ni menggunakan formula. Ni ada formula, teacher tunjuk. Okey. Apa maksud A, B ni adalah, A ni adalah nombor pertama dalam soalan tu. Nombor pertama contohnya kat sini 6. Okey, A. Lepas tu B ni adalah nombor yang kedua, iaitu kat sini adalah positif 4. Okey, ingat yang A adalah nombor pertama, B adalah nombor kedua. Okey, so apa yang dicakap kat sini adalah bila tambah berjumpa positif, dia boleh, dia punya simbol kat sini boleh berubah. Operasi dia boleh berubah. Di mana contoh kat sini, okey, tambah berjumpa dengan positif, dia akan jadi positif. Okey, ni tak ada masalah lah sebab dia macam sama je kan. Okey, contoh kat sini, bila ada operasi tambah, lepas tu nombor seterusnya adalah nombor negatif, dia mesti kena tukar operasi dia, dia jadi operasi tolak. Ha, kena jadi operasi tolak. Sama juga bila nombor pertama tu A, dia jumpa dia tolak dengan positif, nombor yang positif, dia jadi dekat sini adalah tolak. Lepas tu bila A tolak, ha ni, highlight dekat sini, ha, A tolak dengan nombor negatif, dia jadi tambah. Kalau untuk teacher senang, apa macam mana teacher ingat adalah dengan bila dia punya simbol tu sama. Sama, nampak? Tambah dengan positif, tolak dengan negatif, dia jadi tambah. Bila berlainan macam ni, tambah tolak, tolak tambah, dia jadi tolak. Senang. Bagi saya macam tu. Mungkin awak ada cara lain, boleh juga. Okey, so macam mana kita nak jawab soalan ni tadi? Negatif, okey, 6 tolak positif 4. Contoh-contohnya dekat sini lah. 6 tolak positif 4, iaitu menjadi tolak. So kita boleh buat cara, cik, saya tulis baliklah nombor dia, ya. Ha, tak nampak pula. Okey, bila tolak bertemu dengan positif, tolak bertemu dengan positif, dia jadi tolak. So 6 tolak 4. 6 tolak 4, tekan kalkulator boleh, congak sendiri pun boleh, iaitu 2. Jawapan akhir positif 2. Okey, 2. Okey, kalau nak jawab dalam garis nombor pun boleh. Ha, okey, tengok eh. Yang ni kosong. 1 2 3 4 5 6. Eh, jauh pula. Lepas tu kalau dia kata 6 tolak dengan 4 kan, tadi saya cakap dia dah tukar jadi operasi tolak. So kalau 6 bermula dekat sini, kalau tolak kita ke kiri, maksudnya ke sanalah kan. So kita gerak berapa kali? 4 kali. So 1 2 3 4. 1 2 3 4, saya ke kiri, jawapan dia 2. Masih sama juga. Boleh semak guna kalkulator. Okey, senang je kan? Seterusnya adalah negatif 5 tolak negatif 3. Negatif 5 tolak negatif 3. Nampak dekat sini? Operasi kat sini adalah tolak. Tolak negatif 3. Macam saya cakap tadi, kalau dia serupa, tolak dengan tolak, kita jadi tambah. Nampak? Tolak dengan tolak, dia jadi tambah. So maksudnya kat sini, ya, ni negatif yang depan ni tak ada, tak ada kena-mengena, ikut saja. Negatif 5 tambah 3. Negatif 5 tambah 3. Bolehlah buat apa, garis nombor. Kalau tak buat apa, tak tekan kalkulator kan, ha, boleh juga. Negatif 5, sekejap eh.
Kosong. Satu. Dua. Okey. Dia kata negatif 5 tambah 3. Tambah pergi mana? Ke kanan. So, negatif 5 tambah 3. Saya gerakkan berapa? 3 kali. 1, 2, 3 ke kanan. Iaitu jawapan akhir dia adalah negatif 2. Negatif dia punya simbol jangan lupa tulis. Okey, senang je kan? Yang ni adalah macam nak suruh kita faham macam mana sebenarnya nak guna formula ni. Formula ni dengan kita apply kan garis nombor yang kita dah belajar hari tu. Okey, next. Okey, selain dia macam boleh tambah dua nombor saja, dia boleh juga jadi banyak macam ni. Macam ni ya, contohnya tulis balik nombor dia dekat atas ni. Okey, tambah 3. Buat je macam biasa, maksudnya kita mulakan dari depan, kita pergi ke belakang macam ni. So, boleh juga dia tulis macam ni. Positif 4, nak tulis sign, nak tulis tanda kat depan ni pun boleh, tak nak pun boleh. So, buatlah 4, tolak bertemu dengan positif. Tolak bertemu dengan positif, jadi tolak. Tolak 3. Lepas tu yang ni tolak bertemu dengan negatif. Tolak bertemu dengan negatif iaitu tambah. Tambah 5. Lepas tu bolehlah buat macam tambah macam biasa. Operasi macam biasa iaitu 4 tolak 3, 1, 1 tambah 5, 6. Okay, jawapan dia 6. Kat sini boleh buat 6. Okay, so make sure tengok betul-betul susunan nombor tu. Lepas tu kita refer, kita tengok balik dengan formula tadi tu. Okay, next. Positif 1 tambah positif 4 tambah negatif 3. Okay, boleh tulis lagi sebagai macam ni. Satu ni nak tulis positif, tak nak tulis tanda pun tak apa. Iaitu tulis 1 tambah positif, jadi tambah 4, lepas tu tambah jumpa negatif, tambah jumpa negatif dia akan jadi tolak, iaitu tolak 3. 1 tambah 4, 5, 5 tolak 3 jadi 2. So jawapan akhir adalah 2. Ha, senang je. Dan terakhir sekali adalah okay. Negatif 3 tambah negatif 5. Macam saya ada cerita video sebelum ni kan, bila dia cakap negatif tu adalah hutang, positif adalah kita punya duit. Okay, contohlah macam soalan ni kan, dia cakap contohlah saya lah teacher ada RM3. Hutang RM3. Saya hutang dengan awak RM3 lah macam tu. Lepas tu saya ada tambah lagi hutang saya RM5. Maksudnya saya hutang dengan awak dua kali. Maksudnya mula-mula RM3 saya pinjam dengan awak, lepas tu saya pinjam lagi RM5. Maksudnya saya punya hutang bertambah banyak lah kan. So make sure jawapan dekat sini awak boleh imagine macam mana jawapan dekat sini. Okay, tengok eh. Negatif 3 tambah negatif 5. Tengok, tambah bila jumpa negatif. Tambah bila jumpa negatif iaitu tolak. Negatif 3 tolak 5. Okey, maksudnya dia kalau tekan calculator, negatif 3, cuba tekan negatif 3 tolak 5. Jadi negatif 8. Okey, macam saya cakap tadi, imagine tadi, bila saya hutang dengan awak, mula-mula RM3 saya hutang. Lepas tu saya hutang lagi. Maksudnya, hutang saya semakin banyak lah kan. Nampak kat sini, jawapan akhir adalah negatif 8. Maksudnya, semakin banyaklah hutang saya dengan awak. Boleh? Okey. Itu saja kita untuk yang tambah tolak. Okey, seterusnya kita akan sambung untuk bahagi dengan darab. Okey, sekarang tadi dah belajar pasal untuk operasi tambah dengan tolak. So sekarang kita sambung untuk bahagi dengan darab pula. So untuk bahagi dengan darab, yang ni formula dia. Sekejap. Okey. Yang ni formula dia. Okey. Apa yang formula dia cakap adalah di mana nombor pertama kalau positif didarabkan dengan positif, jawapan kita mesti akan jadi
positif. Ha, macam tu. Kalau nombor pertama kita adalah positif darabkan dengan nombor kedua kita negatif, jawapan kita mesti negatif. Samalah juga negatif bila darab dengan positif dia akan jadi negatif. Lepas tu bila negatif darab dengan negatif dapat positif. Sama juga macam konsep yang macam mana teacher hafal tadi, di mana kalau nombor apa dia punya simbol tu sama. Macam ni positif, darab positif dia akan jadi positif. Yang ni pun sama juga. Negatif, darab dengan negatif jawapan dia akan jadi positif. So bila dia sama, ingat positif. Bila dia lain, yang ni lain, dua ni lain, jawapan dia mesti akan jadi negatif. Sama juga dengan bahagi. This is just, yang ni macam repeat je. Positif bahagi negatif, negatif. Bila lain, jadi negatif. Bila sama, dia jadi positif. Okey, jom kita try dengan soalan. Okey, soalan dia. Positif 2 darab positif 3. Okey, nampak? Positif darab dengan positif. Make sure jawapan akhir kita adalah positif. So, positif 2 darab 3. Tekan kalkulator. Kalau siapa yang hafaz sifir, tahu jawapan dia mesti akan jadi positif 6. Kalau positif, nak tulis pun boleh. Tak tulis pun tak apa. Simbol yang dekat depan ni. Okey, seterusnya. Positif 7 darab dengan negatif 3. Nampak? Tak sama kan? Satu positif, satu negatif. So, boleh ingat dah jawapan dia. Boleh imagine bahawa dia punya jawapan akhir mesti negatif. So, tulislah negatif siap-siap. Kalau saya tulis siap-siap. Okay. So, 7 darab dengan 3. Ingat tak? Sifir. 7, 14, 21. So, dia jadi negatif 21. Kalau tak ingat sifir, boleh tekan kalkulator. Kalau hafal, bagus. Okay, next. Negatif 8 bahagi positif 2. Okay, nampak? Negatif 8 bahagi positif 2. Maksudnya jawapan kita mesti ending dia negatif. Okay, so nampak tak sama. Bila positif bahagi dengan negatif bahagi dengan positif, jawapan dia mestilah negatif. So 8 bahagi 2 berapa? 4. Pandai. Senang je kalau hafal sifir, memang senang nak jawab. Okay, last sekali. Negatif 14 bahagi negatif 7. Nampak? Negatif 4, negatif bahagi dengan negatif, mesti jawapan akhir kita positif. 14 bahagi 7 berapa? 2. Positif 2. Senang sahaja. So yang penting dekat sini adalah kita kena faham macam mana nak guna formula ni. Kalau macam bagi saya, kalau kita dah buat banyak kali soalan, mungkin kita dah macam hafal. Gunakanlah macam yang teacher ingat tadi. Bila dia punya simbol tu, bila dia punya sign tu adalah sama, jawapan dia mesti positif. Jawapan akhir dia. Lepas tu bila dia punya sign tu tak sama, dia satu negatif ada satu positif ke, dia punya jawapan mesti negatif. Sama je untuk darab dengan bahagi. Okay, so selain itu, kalau untuk satu soalan tu dicampur, tambah, tolak, bahagi, darab dalam satu soalan, dia ada satu lagi kita panggil formula baru. Okay. Saya namakan formula ni sebagai kuda baca tul. Macam nak cakap ni ya? Okay, kat sini dah tulis. Kuda baca tul. Okay. Ingatlah ni. Ingat dia punya nama, panjang sikit lah. Okey, apa maksud kuda baca tul tu adalah ku. Maksudnya kurungan. Da. Da ba ni geng, satu geng. Okey. Da ni darab. Ba ni bahagi. Okey, dia orang satu geng tau. Ingat dia orang satu geng. Okey, bahagi. Ca dengan catul ni adalah ca, campur. Campur tambah, kan? Tul, tolak. Okey, ini adalah dia punya, kita panggil urutan. Kalau nak mencedak kira, dia mengikut urutan. Ini adalah urutan. Mula-mula kita mesti selesaikan siapa dalam kurungan. Lepas tu,
kita selesaikan siapa yang dalam kurungan darab ni, darab bahagi. Lepas tu barulah kita akan selesaikan yang mana campur dengan tolak. Okey, apa yang dia cakap kuda bersatu ni? Okey, ini sebenarnya, nampak? Negatif 4 darab negatif 2 tambah 14 bahagi negatif 3. Panjangkan soalan dia sebab dia melibatkan negatif dengan positif. Dalam masa yang sama dia ada bahagi dengan darab, dengan tambah, dengan tolak. Okey, so ingat, dia start daripada kurungan dulu. Siapa kurungan dalam cerita ni? Okey, kurungan dia adalah, okey, cikgu tu boleh tulis balik soalan. Tak nampak lah pula. Negatif 4 darab kurungan negatif 2 tambah 14 bahagi dengan negatif 3. Okey, cerita dia, dia kata kuda bersatu. Kurungan dulu, selesaikan kurungan. So yang ni ikut je, negatif 4 darab, okey, kurungan ni je, negatif 2 tambah 14, negatif 2 tambah 14, tekan kalkulator, negatif 2, Allah Akbar, negatif 2 tambah 14 adalah 12. So kat sini kurungan dia 12. Okey, ni dah selesai kurungan. Lepas tu yang lain ikut sahaja, tulis balik. Okey, bila dah siap, kat sini ada darab dengan bahagi. Darab dengan bahagi adalah satu geng. Maksudnya kita boleh selesaikan je macam biasa daripada kiri ke kanan. So, negatif 4 darab 12. Negatif 4 darab 12. Negatif 48. Lepas tu kita bahagikan dengan negatif 3. Bahagi dengan negatif 3. Jawapan 16. Make sure jawapan akhir tu samalah. Maksudnya, negatif positif tu kena betul lah. Nampak ni? Negatif bahagi dengan negatif jadi positif. Okey, faham? Ini kuda bercatur ni, hafal ya. Okey, next. Jawapan tadi berapa? 16. Okey, 16. Okey, terakhir sekali adalah 2 tolak negatif 3 darab 4 tambah 6. Okey, dalam cerita ni ingat kuda bercatur, nampak? Kurungan, ada tak kurungan? Ini bukan kurungan negatif positif tau. Dia operasi dalam kurungan. So operasi dalam kurungan tak ada. So yang ni adalah negatif 3 ni bukan operasi. So kita boleh cancel lah. Lepas tu kita buat daba, kumpulan darab dengan bahagi. Siapa darab dengan bahagi? Tak ada bahagi, kita ada darab je. So kita selesaikan ni dulu. Negatif 3 darab 4. So yang lain tu ikut sahaja. 2 tolak negatif 3 darab 4, 48, 12. Jawapan dia negatif 12 tambah 6. So yang ni dah jadi tolak dengan tambah. Tolak dengan tambah adalah kumpulan catul. Maksudnya diorang satu geng. So kita boleh selesaikan je macam biasa daripada kiri ke kanan. 2 tolak negatif 12. Maksudnya, nampak tolak dengan tolak tadi, maksudnya tambah. Tambah dengan 6. So tekan je kalkulator pun boleh. 2 tambah 12 tambah 6. Jawapan akhir adalah 20. Senang sahaja. Ini adalah 20. So apa yang penting dalam hari ini punya video adalah kita kena pastikan kita punya formula tu betul. Maksudnya macam mana kita nak baca formula tu? Bahagi tambah dengan tolak tu macam mana formula dia? Lepas tu bahagi dengan darab tu macam mana formula dia? Lepas tu ada formula tambahan, iaitu kita namakan sebagai kuda bercatur. Kurungan darab bahagi campur tolak. Bahagi dengan darab satu kumpulan, campur dengan tolak satu kurungan. So make sure kena buat banyak lagi latihan lah. Okay, kita try lah satu soalan, macam panggil, kita panggil soalan penyelesaian masalah. Okay, kejap saya tulis. Okay, sekarang okay, sekarang dalam untuk soalan penyelesaian masalah, dia kata kat sini dalam satu kuis setiap peserta dikehendaki menjawab 25 soalan. Okay, 25, tulislah kat sini kan. Setiap jawapan yang betul diberi markah sebanyak positif 4 manakala negatif 2 bagi jawapan yang salah. Cari jumlah markah bagi 20 soalan yang betul. Okey.
Dia cakap kat sini, setiap peserta kena jawab 25 soalan. Okey, 25 soalan bagi seorang peserta. So kita tahu dia cakap kat sini 20 yang betul. Okey, dia kata kat sini 20 betul. Dan bila dia cakap 25 seorang, maksudnya kita tahulah dia ada jawab 5 soalan yang salah. Okey, dia kata kalau betul dapat markah 4 markah, positif 4 markah. Bila soalan tu salah, dijawab salah, dia dapat negatif 2. Okey, macam mana nak tahu markah dia yang terakhir? Okey, macam mana nak tahu adalah kita kena tambah 2 ni. Kita kena tambah 2 ni. Okey, macam mana nak tulis dia? Okey. 20, mana tak ada nak buat lah yang ni. Okey. 20, ini yang betul tadi, darab dengan positif 4. Yang ni adalah satu kurungan. Ini adalah satu pengiraan bagi satu apa? Operasi. Okey. So kita saya cakap tadi kena tambah ke semua nombor ni kan. So yang ni pula lah 5 darab dengan negatif 2. Yang ni adalah satu cerita. Ini satu operasi. So macam tadi kuda bazatul kita kena selesaikan dalam kurungan. So kita kena selesaikanlah kurungan yang ni dulu. 20 darab 4 berapa? 20 darab positif 4 iaitu positif 80. Saya ada 80 saja pun boleh. Okey. So tambah ikut saja. Yang ni dalam kurungan. So 5 darab negatif 2. Kita tahu 5 darab negatif 2 adalah negatif 10. Make sure jangan tersalah tulis tau. Maksudnya bila ada negatif, make sure tulis negatif. Jangan tertinggal pula. Kalau tinggal nanti jawapan akhir nanti salah. Okey. So 80 tambah negatif 10. Bila tadi formula untuk tambah tolak kan? Bila tambah berjumpa dengan negatif, kita tahu jawapan dia punya operasi adalah tolak. 80 tolak 10, jawapan dia 70. So kita tahu bila kita jawab 20 betul dan 5 salah, dia dapat 70 markah. Okey, itu sahaja untuk operasi matematik. Maksudnya operasi tambah tolak bahagi darab, operasi asas lah untuk soalan integer ni. So saya harap semua dah akan dapat sambung lah apa yang kita dah belajar hari ni, dah faham formula macam mana nak guna. So make sure kena apply yang kita dah belajar tadi tu supaya tak lupa. So itu sahaja daripada saya, Teacher Suraya. InsyaAllah kita akan jumpa untuk next video. Lepas tu jangan lupa subscribe, follow kita punya socials dan follow the social, dan itu sahaja daripada saya. Thank you. E-tution, anything, anytime, anywhere. Bye-bye. Assalamualaikum.